apa? Ovomaltine. Okay. Ovomaltine. Oh, so dia letak cheese dulu lah. Semua akan yang ada cheese dulu lah. Itu cheddar. Apa? Apa dia? Vienna. Vienna almond. Bukan white chocolate lah. Oh. Pekat. So dia satu satu kotak ada dua flavor lah. Yes, boleh campur dua. Ni apa? Matcha. Ini panas gula Melaka. Okay. Gula Melaka. Panas gula Melaka. Tak tepi tu tak tersalut sangat kan? Pandan gula Melaka. Ini memang banyak orang ambil. Ini white chocolate untuk white chocolate. Cookies and cream. Nanti dia tabur crumbs agak. Cookies and cream.